Ayam pun semua pebek. Amboi, you know. Puasa set je. Damai, you know. Alhamdulillah. Sebab apa? Bulan puasa ni kita teringin macam-macam, no. Ha, hampa nak tahu kami masak apa untuk laki kami, anak-anak kami. Cukuplah, no. Hampa teka kami nak masak apa. Okey, ada ayam. Ada kunyit. Kami milih. Tu, chicken stock sikit, no. Garam. Tu ha, dan kunyit serai. Ha, bawang putih, cabai. Kunyit hidupnya ada. Itu bawang. Ha, ni dia. Tu, merberi. Ha, ni bagus untuk awet muda. Ha, baguslah. Tengok tu, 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 dia, tu, dia. Daun merberi untuk awet muda. Macam tukang masak ni. Ha, ha, untuk jantung pun bagus juga. Hampa nak tahu. Cetaka kami nak masak apa untuk hampa. Tengoklah menu-menu kami. Ni cara kami tahu. Masak lemak. Masak lemak apa? Masak lemak berberi. Okey, jom. Kita tengok jom. Hampa. Assalamualaikum. Bye-bye. Puasa okey ke? Duduk belum pun siapa? Ih, hampa ni. Tak tahu nak masak apa ke? Awet. Alah, masak isi simpul dah lah. Tak payahlah masak. Duk deko merata-merata-merata. Penat. Ha, ikut cara kami. Nak tahu kami masak apa? Heleh. Paling mudah, paling simpel. Ha, kami bagi resepi kami ke hampa. Nah, hampa boleh copy paste je. Kita share, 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 share. Love, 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 love. Ha, kami suka share. Kami suka love sebab bila kita masak, kita bagi orang tengok, kita rasa seronok dah. Betul tak? Betul tak? Betul tak? Jadi, hampa tengok kami punya resepi dekat majalah ni untuk hampa refer supaya hampa tahu nak masak apa esok. Betul tak? Ha, kami nak masak apa? Masak lemak berberi. Daun berberi ni bagus untuk muda. Kulit-kulit cekang habis. Tu dia, mereka kata lah. Tapi, kami pun rasa juga lah. Apa tengok kami punya resepi ni? Mudah. Masak lemak daun berberi. Ada faham? Tau. Cabai, bawang putih, bawang merah, yang beri tu. Kami blend lah. Lepas tu, kau minyak minyak lah. Daun berberi ni kita rebus lah. Ataupun kita celok ya, supaya dia tak kekah. Ni kita bu santan, kunyit. Jadi setobok pun kami dah bun. Kita kacau, dia bagi balance. Kita kacau, kacau, kacau. Masukkan garam, chicken stock, ikan bilis, santan. Tadi dah masuk kan? Daun merberi, daun kunyit kami dah bubuh dalam ni. Serai tu kami katok sebatang. Kita bagi masak sikit lagi. Nak bagi warna-warni sikit kita punya masak lemak ni, kita bercabai lah ya. Cabai merah, tu letak lah tomato sejemput. Jadilah no. Ni nak boleh dah ni, nak buka puasa dah ni. Huish, marvelous tengok. Letup, wow, hijau, merah, kuning. Wow, cantiknya warna dia. Okay guys, dah siap pun masak lemak kita. Pak Ijat lazim ya. Ijat lazim duduk tengok TV biasalah. Sebelum buka puasa, dia rehat-rehat sat lah nah. Okay, untuk hampa semua, jangan lupa follow saya, Ziana Ramli, di Dapur Nyanyi. Ho, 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 gitu. Okay, bye. Dapur Nyanyi hashtag nah. Okay, bye. Bye hampa. Kita jumpa lagi next menu.